Kalau anda dididik oleh pengajar terhebat, miliki rangkaian perniagaan di seluruh dunia, ahli antropologi terkemuka, nasihat kewangan yang berjaya. Apa kata jika anda boleh belajar di mana sahaja? Pengarah pemasaran serantau syarikat multinasional, penggubal polisi, pengurus pembangunan wilayah. Sekiranya kami bekerjasama dengan organisasi terbaik dunia, mencipta telefon holografik pertama, chef selebriti, raja taman tema seluruh dunia, Unitar International University. Dapatkan maklumat lanjut di unitar.my.